Sri Aman, sebuah daerah yang selama ini dikenali dengan ketenangan gelombang benaknya di Sarawak, tiba-tiba berubah menjadi lokasi sebuah tragedi yang amat menyayat hati pada pagi Jumaat, 23 Januari 2026 yang lalu. Di sebuah kediaman yang nampak biasa dan tenang di Lorong 2, Jalan Sri Aman Kuching, satu penemuan telah merobek ketenangan penduduk setempat. Apabila sepasang suami isteri ditemui tidak bernyawa dalam keadaan yang amat memilukan. Si suami yang berusia 58 tahun dan si isteri yang berusia 51 tahun ditemui di dalam rumah mereka sendiri, meninggalkan satu teka-teki yang amat besar buat seluruh negara. Kejadian ini segera mencetuskan seribu satu tanda tanya tentang apa sebenarnya yang berlaku di sebalik pintu yang tertutup rapat, di mana tiada saksi yang melihat, tiada jeritan yang didengar dan tiada sebarang tanda-tanda awal pencerobohan yang dapat dikesan oleh jiran tetangga pada malam kejadian yang dingin itu. Kita sering percaya bahawa rumah adalah benteng terakhir kita, sebuah ruang di mana bahaya dari dunia luar tidak mampu menembusinya. Kita memasang jeruji besi yang paling kukuh, kita mengunci pintu dengan sistem yang paling canggih dan kita percaya bahawa di dalam empat dinding ini, privasi dan keselamatan kita adalah mutlak. Namun tragedi di Sri Aman ini hadir untuk merobek kepercayaan tersebut dan memaksa kita melihat satu kebenaran yang lebih gelap bahawa ancaman yang paling dahsyat kadangkala tidak memerlukan pintu untuk dibuka atau tingkap untuk dipecahkan. Ia adalah sebuah naratif tentang bagaimana sebuah kediaman yang sepatutnya menjadi syurga bertukar menjadi lokasi saksi bisu kepada sebuah kehancuran yang tidak pernah dibayangkan oleh sesiapa pun. Apabila pasukan forensik dan penyiasat dari ibu pejabat polis kontingen Sarawak tiba di lokasi kejadian pada pagi tersebut, mereka mendapati satu realiti yang jauh lebih membingungkan daripada mana-mana kes pembunuhan biasa yang pernah direkodkan dalam fail jenayah negara. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Manca Atta dalam satu kenyataan rasmi yang dikeluarkan kemudiannya mengesahkan satu fakta yang amat mengejutkan. Pemeriksaan menyeluruh oleh unit forensik membuktikan tiada sebarang kesan pecah masuk dikesan pada keseluruhan struktur kediaman tersebut sama ada di bahagian pintu utama, tingkap mahupun bahagian bumbung rumah. Ini bermakna rumah tersebut berada dalam keadaan terkunci rapat dari dalam, mewujudkan satu senario lock room mystery yang amat jarang berlaku dalam dunia nyata. Misteri ini menjadi semakin mendalam apabila pihak forensik menjalankan analisis kimia dan DNA ke atas senjata tajam yang ditemui di tempat kejadian. Hasil makmal yang keluar selepas itu seolah-olah menolak semua teori awal tentang penglibatan pihak ketiga. Senjata tersebut disahkan bersih daripada sebarang profil DNA asing. Satu-satunya profil DNA yang berjaya dikesan hanyalah milik mangsa itu sendiri, sekaligus menolak andaian tentang kehadiran penceroboh, pembunuh upahan mahupun musuh luar yang cuba melarikan diri tanpa dikesan oleh jiran tetangga pada malam kejadian yang dingin itu. Di sinilah sains forensik bertemu dengan satu jalan buntu yang memaksa pihak berkuasa untuk melihat lebih jauh ke dalam dinamika kehidupan di sebalik pintu lorong dua tersebut. Bayangkan kesukaran yang dialami oleh para penyiasat pada waktu itu. Secara logik, jika sebuah pembunuhan atau serangan berlaku, pasti akan ada jejak yang ditinggalkan oleh penceroboh, sama ada kesan tapak kaki, cap jari ataupun helaian rambut yang mengandungi kod genetik asing. Namun di Sri Aman, jejak itu tidak wujud. Lokasi kejadian itu bersih daripada kehadiran manusia lain, seolah-olah tragedi itu berlaku dalam satu vakum yang terasing daripada dunia luar. Ketiadaan DNA asing ini bukan sekadar fakta teknikal tetapi ia adalah kunci utama yang merubah keseluruhan naratif siasatan daripada mencari siapa pencerobohnya kepada apa yang sebenarnya berlaku di dalam jiwa penghuninya. Setelah menjarankan siasatan menyeluruh dari pelbagai sudut, termasuk pemeriksaan teliti terhadap latar belakang kehidupan seharian pasangan ini, serta keterangan daripada saksi-saksi terdekat, pihak polis akhirnya menemui satu titik kebenaran yang amat memilukan. Motif kejadian dipercayai berpunca daripada tekanan perasaan atau kemurungan melampau yang dialami oleh si suami. Di sinilah kita sedar bahawa ancaman yang paling menakutkan bukan selalunya datang dari luar tetapi ia adalah musuh dalam selimut yang merayap masuk ke dalam minda tanpa kita sedari. Kemurungan adalah penceroboh halimunan tahun 2026 yang paling berbahaya. Ia meruntuhkan benteng pertahanan mental seseorang sehingga membawa kepada tindakan tragis yang tidak mampu diterima oleh logik akal manusia. Kepentingan menjaga kesihatan mental di zaman moden ini sebenarnya jauh lebih kritikal daripada yang kita bayangkan. Kita hidup dalam era di mana tekanan boleh datang dari pelbagai arah, masalah keuangan, tekanan kerja, pengasingan sosial maupun beban emosi yang tidak terluah. Apabila benteng dalaman ini mula retak, ia tidak menunjukkan tanda-tanda fizikal seperti pintu yang pecah. Ia berlaku dalam senyap. Kemurungan bukanlah sekadar rasa sedih sementara yang boleh hilang dengan hanya berehat atau tidur, tetapi ia adalah satu keadaan penyakit klinikal yang mengubah secara kimia bagaimana otak memproses emosi, logik dan keupayaan untuk berfikir secara rasional. Dalam kes Sri Aman ini, kita melihat bagaimana sebuah penyakit mental mampu meragut segala-galanya dalam sekelip mata tanpa intervensi yang betul. Tanpa pengesanan awal dan tanpa sokongan sistem yang memahami, individu yang mengalami kemurungan melampau boleh sampai ke satu tahap di mana mereka merasakan tiada lagi jalan keluar. Tragedi ini bukan sekadar satu fail jenayah, tetapi ia adalah satu jeritan batin tentang betapa rapuhnya kehidupan manusia apabila kesihatan mental mereka mula diabaikan dalam kesunyian yang panjang. Kita perlu berhenti melihat isu mental sebagai satu stigma. Sebaliknya melihatnya sebagai satu krisis survival yang memerlukan perhatian segera daripada setiap lapisan masyarakat. Bagaimanakah kita dapat mengesan jika penceroboh halimunan ini mula menyerang orang yang kita cintai? Kita perlu menjadi lebih peka terhadap perubahan kecil yang berlaku di hadapan mata kita. Tanda awal yang paling tertara adalah perubahan drastik dalam rutin harian. Adakah mereka mula memencilkan diri daripada pergaulan? Adakah mereka hilang minat terhadap hobi yang pernah menjadi kebahagiaan mereka? Adakah tidur dan selera makan mereka berubah secara ekstrim? Ini bukan sekadar fasa kehidupan, tetapi ini mungkin isyarat kecemasan daripada sebuah jiwa yang sedang lemas dalam kegelapan. Perasaan putus asa yang dizahirkan melalui kata-kata, rasa rendah diri yang melampau ataupun kerap meluahkan rasa letih dengan segala-galanya adalah tanda-tanda bahawa benteng jiwa mereka sudah hampir runtuh. Di zaman digital 2026 ini, kesunyian boleh berlaku walaupun di tengah-tengah keramaian media sosial. Kita mungkin nampak mereka tersenyum di sebalik skrin, namun di alam nyata, mereka sedang berjeglut dengan raksasa yang tidak kelihatan. Jangan pernah menganggap luahan mereka sebagai ingin perhatian atau drama kerana kadang kala itu adalah percubaan terakhir mereka untuk meminta bantuan sebelum segalanya menjadi gelap gelita. Langkah untuk mengubati penceroboh halimunan ini memerlukan keberanian yang besar bukan sahaja daripada si penderita tetapi juga daripada orang di sekelilingnya. Rawatan profesional adalah kunci utama. Terapi psikologi, kaunseling dan ubat-ubatan penstabil kimia otak bukanlah tanda kelemahan, tetapi ia adalah alat pertahanan untuk membina kembali benteng yang runtuh. Kita sebagai ahli keluarga dan rakan-rakan perlu menjadi pendengar tanpa penghakiman. Kadangkala apa yang mereka perlukan bukanlah penyelesaian logik tetapi sekadar keberadaan kita untuk mendengar dan memahami bahawa mereka sedang sakit bukannya sedang sengaja mencari pasal jangan biarkan stigma menghalang kita daripada menyelamatkan nyawa jika anda melihat tanda-tanda ini bawa mereka berjumpa pakar di klinik kesihatan atau hospital dengan segera di Malaysia terdapat pelbagai line bantuan yang sedia mendengar 24 jam sehari Ingatlah, mencegah tragedi seperti di Sri Aman bermula dengan satu perbualan yang jujur dan satu pelukan sokongan yang tulus. Kita perlu membina komuniti yang lebih prihatin di mana kesihatan mental diletakkan sebagai keutamaan yang sama, tinggi dengan keselamatan fizikal. Tragedi yang berlaku di Sri Aman pada 23 Januari 2026 ini akan terus kekal terpahat dalam arkib nota kiri sebagai sebuah peringatan yang sangat mahal dan menyedihkan. Ia membuktikan bahawa walaupun kita mungkin menghabiskan ribuan ringgit untuk memasang sistem CCTV tercanggih atau jeruji besi yang paling kukuh di rumah kita, kita sering terlepas pandang penceroboh yang sedang merosakkan benteng jiwa orang-orang yang kita cintai dari dalam tiada DNA asing ditemui, tiada kesan pecah masuk di kesan, namun sebuah rumah yang tenang akhirnya bertukar menjadi lokasi duka yang abadi. Kesihatan mental adalah survival 101 dalam dunia hari ini dan mengabaikannya adalah satu risiko yang terlalu besar untuk kita tanggung. Tragedi ini mengajak kita untuk lebih peka, lebih menyayangi dan lebih memahami. Jangan biarkan kesunyian jiwa menjadi punca kepada runtuhnya sebuah kehidupan yang berharga. Kita perlu sedar bahawa di sebalik setiap pintu yang tertutup